Yes! Ah, dua lagi nak boleh level 5 level 6 weh. Dah ikut lah weh. Waalaikumsalam Zul Hakim. Aduh. Hei, boleh ki message. Para orang kita dah match. Belak level mak baik. Antek lah. Antek. Sekarang tiba masanya untuk kita berperang. Oh, jahat. Okay, kita pergi first ke host eh, first game. Waalaikumsalam, Risara. Mana cu tak live, cu rehat kot malam ni? Tak bangang demam ke? Tak. Okay je. Sebab hari ambil Sinovac je. Tak demam lah. Setakat ni okay lagi lah. Tak tahu esok. Kena api rasa okey je. Mark the location. Ni tengok orang letak benda tu duduk atas. Allahu Akbar. Mati kau eh. Eh, benda aku main kekong lah eh. Sekejap, aku reload sekejap. Benda aku main kekok kan. Sekejap. PMPL. Mati dah tu. Ah, itulah kau. Pakai baju sakdun lagi. Mati kau. Baik eh, Puteri. Baiklah Puteri. Thank you Puteri, spam share. Nice lah Puteri.
Mark the location. Lambatlah ni reload. Pakai handphone lah, geng. Dia reload lambat. Seronok kereta ke? Seronok. Asyik tengok key message dia je. Tengok key message kita pula. Ada rek, walaupun tengah kelas kan. Baik dah pun. Sekejap lah, insya sekali bos. Tak payah tarik sekali. Cuba try tak payah tarik. Pukul 6 tak payah tarik. Semoga jika selalu eh. Thank you Alana Sofia untuk 15 star. Semoga dimudahkan rezeki. Ada lagi saya rasa sebelah ni. Sebab ada orang tembak saya yang 2-4 tadi kan. Okay. Mana cucu rehat? Makin handsome ke? Mana ada? Mal! Mana ada Mal? Mal makin power Mal eh. Makin lama makin power. Ada orang. Apa? Oh ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sakit. Kejap ni. Mantap doh Arif, habis kata. Thank you Chris. Untuk 50 lagi star Chris. Terima kasih bos. Semoga mendapatkan rezeki. Baik Chris. Mantaplah Chris. The one and only. Mati dah kotak dah. Saya first game ni lama berehat, dia jadi bongok main game ni. Saya tak training, jangan training. Dia jadi tak betul dah. Tekan boom pun seminggu. Boom! Syaitan. Kenapa aku jadi berdebak debuk eh? Dia jadi berdebak ketak apa saipo saya tu. Mati hang. Mati hang padam muka hang. Buat kalut buat leceh hang tu. Sakit. First game bersikir bongok. Alah weh. Sekejap.